Ya, apa yang kita buat ialah kita seperti biasa apa perkara-perkara yang ada di sini, dan kita akan meneruskan apa yang telah pun dibuat oleh mantan Yang Berhormat dulu. Dan ini adalah pendekatan-pendekatan kita. Cuma ini adalah merupakan perkara yang dibangkitkan oleh pihak sana lah. Itu biasalah, mereka akan gunakan segala kesempatan untuk mengatakan bahawa kita buat ni, kita tak akan buat ni, kita janji itu, kita janji ini. Segala-galanya kita buat janji. Pendekatan Barisan Nasional, saya semalam pun waktu saya berjumpa dengan beberapa kumpulan, termasuk juga kumpulan masyarakat Cina, saya kata saya tidak suka. Mereka lebih tahu pendekatan saya dan kita di negeri Perak, bahawa saya tidak akan menjanjikan perkara-perkara yang tidak mampu kita lakukan. Apa yang kita nak buat ialah kita akan teruskan apa yang kita buat selama ini.